Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan tahun ini di beberapa tempat diadakan apa yang disebut sebagai at-tashir, yang ini melakukan sesuatu aktiviti atas tujuan mengejutkan orang ramai supaya dapat bangun dan makan sahur. At-tashir ini ataupun yang dimasukkan dengan aktiviti ini ialah memukul gendang ataupun memukul kompang dan sambil itu menyanyi beramai-ramai bagi mengejutkan orang bangun sahur ia dilakukan kira-kira sejam atau 45 minit 30 minit sebelum azan subuh ada beberapa orang yang telah pun menegur aktiviti atas At hir ini namun pihak yang menyokongnya mengemukakan fatwa Syekh Atiyah Sakar sebagai sokongan. Maka dalam video ini saya akan paparkan fatwa tersebut dan saya akan ulas dan react kepada fatwa itu. Sebelum itu saya akan mainkan himpunan beberapa video pendek tentang aktiviti atas hir ini supaya kita dapat tahu apakah sebenarnya yang dimasukkan. Cuma gambar saya blur kan sebab kita ataupun saya bukan nak tunjuk orang tapi lebih kepada apa yang dimasukkan dengan atas hir. Ya, saya mainkan sekarang. <tong> 야 <웃음> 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 Baiklah, kita sudah pun mendengarnya ya. Jadi ini dilakukan kalau kita dapat lihat video yang sebenar, mungkin di sana banyak lagi sebab sambil mereka melakukan atas ini, mereka juga mengambil video dan mereka sendiri yang upload ke TikTok ya. Ia dilakukan di lorong-lorong, di jalan-jalan di mana kiri kanan ada rumah dan apabila mereka bernyanyi, bergendang, berkompang, ia dapat mengejutkan orang yang sedang tidur, untuk sahur. Okay? Baik. Uh, sebelum saya nak mengulas fatwa Syekh Atiyah Syakar tentang perkara ini, ingin saya memberi sedikit pengenalan. Ya? Sedikit pengenalan. Ya? Syekh Atiyah Syakar rahimahullah ialah seorang tokoh besar, seorang ulama' besar Al-Azhar. Beliau lahir tahun 1333 Hijrah dan meninggal dunia tahun 1427 Hijrah. Beliau seorang tokoh yang memang terkenal di Timur Tengah, khasnya di Mesir dan memegang beberapa jawatan penting, jawatan agama yang penting ya. Sesiapa yang biasa dan lazim menonton video-video Ustaz Azhar Idrus ketika sesi soal jawab, Ustaz biasa menukil pandangan Syekh ini ya. Baik, di sini di kalangan para penonton mungkin ada yang terkejut. Ish, ada ke kata ni nak mengulas fatwa seorang ulama besar? Okey, baik. Mengulas fatwa beliau dalam isu ini bukanlah bererti merendahkan beliau atau apa-apa yang seumpama, tetapi kebenaran itu lebih kita cintai berbanding selainnya. Maka apabila saya mengulas atau react saya akan mengulas berdasarkan dalil dan hujah, bukannya menggunakan apa-apa perkataan yang tidak sesuai ataupun selainnya, ya. Baik, aa, kita mulakan dengan tangkap layar yang pertama. Okey, link bagi fatwa ini dalam kotak description. Baik, saya hanya tangkap layar-tangkap layar dan saya akan terjemah secara ringkas. Kemudian apabila Syekh membuat kesimpulannya itulah baru saya akan baca secara penuh ya. Baik Syekh ditanya bagaimana tangkap layar ialah apa saya ditanya tentang pandangan sebahagian manusia pada masa kini, sebahagian orang ramai pada masa kini bahawa membangunkan orang ramai untuk sahur dengan mengiklankannya ataupun mewarwarkannya adalah bid'ah ah yang tidak dilakukan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka apakah hukum agama tentangnya ya jadi itu soalan yang dikemukakan kepada syekh maka syekh pun menjawab perenggan pertama tangkal layar seterusnya bahawa syekh juga maklum bahawa makan sahur adalah sunnah dan yang terbaik adalah mengakhirkannya. Syekh mengemukakan dua buah hadis sebagaimana tangkat layar. Hadis pertama riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. bersahur ha, bersahurlah. Maksudnya bersahurlah kerana sesungguhnya pada sahur itu terdapat keberkatan. Dan juga hmm, Syekh juga mengemukakan hadis lain bagi menganjurkan sahur itu pada akhir waktu dengan sebuah hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Zaid bin Sabit bahawa kami sahur bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian kami bangun pergi solat dan adalah waktu ataupun jarak antara kedua-duanya sekadar membaca 50 buah ayat. Okey hadis-hadis ini adalah sesuatu yang maklum maka tak perlu saya baca ya. Baik, saya berhenti sekejap. Sekarang ini pesawat hendak take off. Okey, flight saya hendak take off dari Melbourne. Ayuh kita nikmati pemandangan berlepas kemudian saya sambung lagi ya. i I'll get the town. 148, runway 16 cleared for take-off. Runway 16 cleared for take-off, 148. line up runway 27 and wait departure and arrival on the crossing runway. Line up, runway 27 at hand might go off, yeah, I can see you up On runway 163600 remaining Okey, baiklah. Sudah pun berlepas dan jadi sambil menikmati pemandangan, saya akan ulas. Saya akan baca fatwa Syekh. Kemudian saya akan ulas. Tadi itu tunggu lama sebelum masuk landasan kerana suasana trafik yang agak sibuk di Melbourne pada pagi itu. Itu yang tunggu lama kemudian baru masuk dan juga take off ataupun berlepas. Baik, pada tangkap layar yang seterusnya, Syekh juga menjelaskan bahawa azan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua. Yang ini kita maklum ya. Yang ini azan yang pertama menandakan bolehnya makan dan minum sehinggalah ke azan yang kedua. Baik. Semua ini saya telah jelaskan juga dalam video saya sebelum ini. Yang ini Ustaz Khalid Basalama dan juga makan minum ketika azan dan waktu imsak. Okey, lebih tepat untuk hadis-hadis ini boleh rujuk di sana. Di sini saya baca secara ringkas saja. Maka dalam tangkap layar ini Syekh menjelaskan bahawa pada zaman Nabi ada dua azan. Azan pertama boleh makan dan minum sehinggalah ke azan yang kedua. Baik, tangkap layar yang ketiga Syekh menerangkan bahawa antara antara tujuan adanya dua azan ni eh? jadi antara tujuan azan yang pertama ialah memaklumkan kepada orang ramai waktu sahur. Penduduk Madinah pada ketika itu, pada zaman itu tidak memerlukan lebih daripada itu. Azan yang pertama itu sudah pun cukup. Kemudian Syekh menjelaskan lagi bahawa uh, para ahli sejarah okay, menukil kisah tentang Utbah bin Ishaq apabila beliau menjadi governor di Mesir, beliau akan makan sahur sambil berjalan kaki sehinggalah ke masjid Amru bin Al-As. Ini berlaku pada tahun 238 Hijrah. Jadi ini Syekh Nukil sebagai satu bentuk atas ha, syir juga, yakni memaklumkan kepada orang ramai untuk makan sahur kemudian je amalan atas syir ini juga berlaku di Mekah dan juga Baghdad di mana sebagai contoh di Baghdad ia dilakukan di atas masjid mungkin di men atas menara ataupun di atas bumbung dan dua orang lagi akan turut serta dan menyeru wahai orang yang tidur Bangunlah untuk makan sahur ya jadi mereka menyeru wahai orang yang tidur bangunlah untuk makan sahur. Syekh juga menukil bahawa kemudian digantung tali dengan dua lampu besar supaya sesiapa yang tidak dengar azan akan dapat melihat lampu tersebut. Ketika saya membaca ni saya macam muskil kalau orang tu dia tidur, dia tak dengar azan, macam mana dia nak nampak lampu pula kan? tak apa ni saya ni overthinking agaknya ya baik dan syekh juga aa, juga memberi menerangkan bahawa amalan at-tashhir ini berkembang dan warga Mesir adalah yang pertama memulakan at-tashhir dengan pukulan gendang dan nyanyian lagu-lagu yang ringan atau ringkas ya jadi pada awalnya tidak ada pukulan gendang tidak ada nyanyian tetapi kemudian ahli Mesir ahli Mesir yang ni warga di Mesir yang pertama memulakan at-tashir dengan pukulan gendang dan juga nyanyian. Baik, perenggan yang seterusnya, uh, Syekh menukil kata-kata uh, Dr. Hussein uh, Mujib Hussein Mujib Al-Misri bahawa amalan at-tashir ini digunakan untuk membangunkan khalifah. Okey dan uh, Ibnu Ibn Batutah dalam pelayarannya Pernah melihat dua lampu digantung di masjid di Mekah supaya yang tak dapat dengar azan boleh nampak lampu tersebut untuk sahur. Okey. Baik, jadi setelah mengemukakan semua ini, aa, Syekh memberikan penjelasan ataupun kesimpulan. Ah, yang ini saya akan baca ya. Tadi saya terjemah secara ringkas. Artinya Syekh maklum, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada dua azan. Azan pertama untuk membangunkan orang sahur. Azan kedua barulah berganti makan. Pada zaman-zaman kemudian mereka melakukan sesuatu yang lain untuk juga membangunkan orang ke untuk membangunkan orang makan sahur ya. Seperti aa, berjalan sambil makan sahur, seperti menyalakan lampu di atas masjid dan juga menyeru kepada orang untuk bangun makan sahur. Dan memukul gendang dan menyanyi itu pertama-tama bermula di Mesir oleh warga Mesir. Ya. Setelah mengemukakan semua itu, Syekh berkata, ayat ah, ini saya baca, sebagaimana tangkap lah ya. Nara min haza an alami bi waqti suhuri lahu aslun fi dini wa kana fi ayami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi azani bilal وكان في القصور التي تل... اوكي آه, okay. وكان في القصور التي تلت ذلك بوسائل شتى باضاءة الانوار وبانشاد الاشعار وبالضرب على الالات ثم باطلاق الصفارات وضرب المدافع وغير ذلك min wasaili. Okay. Bermaksud kami melihat daripada semua ini bahawa memaklumkan waktu sahur memiliki asalnya dalam agama. Lahu aslun fid dini. Baginya ada asal dalam agama. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia adalah dengan azan Bilal, yang ini azan pertama. Pada masa-masa terkemudian, ia dilakukan dengan pelbagai cara supaya mencapai tujuan yang ini membangunkan orang untuk bangun sahur. Ya, itulah penjelasan saya. Ya. Di sini Syekh menyebut bahawa nabi wasailah syakta dengan pelbagai wasilah ataupun cara asalkan dapat bangunkan orang untuk makan sahur antaranya antaranya ialah dengan menyalakan lampu menyanyikan syair memukul sesuatu alat yang satu lagi tu meniup wisel memukul gendang dan selain daripada itu selain daripada itu pelbagai cara untuk mencapai tujuan Okey, perenggan seterusnya ataupun tangkat layar seterusnya <tusở> wala bago an nusra kama qultu miraran bi itlaqis mil bid'ati wa ja'aliha nari ala kulli shay'in jadidan lam yakun bi suratihil haliyati mawjudan fi ahdi tashri'i فقد يكون له أصل مشروع والصورة هي التي تغيرت فإن كانت الصورة غير خريجة عن الدين فلا بأس بها أبدا وسنة التطور تقضى بذلك ما دامت في الإبتار الأمي للدين Wafit wafit tanbihi ala suhuri dalalatun ala al khairi wa ta'awanun ala al birri Waddallu Waddallu ala al-khayri kafa'ilihi Wallahu fi awni al-abdi Madam al-abdu fi awni akhihi Maksudnya kita tidak sepatutnya terburu-buru Tergesa-gesa Sebagaimana yang telah saya katakan sebelum ini beberapa kali Untuk mengatakan Sesuatu perkara itu sebagai bida'ah dan menjadikannya kesesatan yang berada dalam neraka atas setiap sesuatu yang baharu yang bentuknya tidak wujud pada zaman pensyariatan padahal ia adalah sesuatu yang ada dalam syariat hanya bentuknya sahaja yang berubah maka jika bentuknya tidak terkeluar daripada agama maka ia tidaklah mengapa selama-lamanya oleh itu selagi mana ia berada dalam keumuman agama maka ia dibolehkan bentuk di sini ni yang Syekh masukkan bentuk untuk aa, mengejutkan seseorang itu makan sahur ya. Seterusnya Syekh menjelaskan dan dalam memberi peringatan tentang waktu sahur ada petunjuk ke arah kebaikan dan saling tolong-menolong kepada kebajikan dan orang yang menunjuk kepada kebaikan mendapat pahala seperti orang yang mengamalkannya dan Allah sentiasa membantu hambanya selagi mana hambanya itu menolong saudaranya. Kedua-dua yang terakhir ini uh, saya jelaskan adalah berdasarkan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berbeza. Baik, demikian penjelasan Syekh ya. Okey, uh, sekali lagi link dalam kotak description. Ia ya, dalam bahasa Arab yang mula-mula beberapa perenggan awal saya terjemah secara ringkas dua perenggan akhir saya baca dan terjemah penuh sebab itulah kesimpulan Syekh ya. Baik, ulasan dari ayat saya. Pertama Syekh mengaku bahawa pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada azan pertama yang mengejutkan orang ramai untuk makan sahur. Maka pada zaman kemudian diadakan cara-cara lain untuk mengejut orang makan sahur. Saya berkata apa yang ada pada zaman Rasulullah apa yang dianjurkan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah yang terbaik. Bukankah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 21 surah Al-Azab di mana Allah berfirman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا Okay? Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutan yang baik. Iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keredaan Allah dan balasan baik hari akhirat. Serta dia pula menyebut dan mengingati Allah banyak-banyak. Ayat ini selalu kita baca. Bila lagi kita nak membuktikannya. Maka dalam apa yang berlaku hari ini tentang atashir dengan azan Pertama, maka hendaklah kita cukupkan dia dengan dengan azan pertama kerana ia adalah daripada sebaik-baik contoh yang ini apa yang ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita renung dan fikir-fikirkan, pada zaman Rasulullah ada saja cara-cara lain untuk mengejutkan umat Islam bangun sahur. Okey, azan ada, tapi antara azan pertama dan azan kedua boleh saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan cara-cara lain untuk mengejutkan umat Islam bangun sahur seperti memukul gendang dan sebagainya. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menganjurkannya. Sebaliknya baginda menggunakan azan. Yang ini azan yang pertama dan menerangkan keutamaan sahur pada akhir waktu seandainya semua itu adalah baik yang ini memukul gendang nak menyanyi ke apa ke nescaya baginda akan menganjurkan sebahagian sahabat untuk bergendang bagi membangunkan sebahagian yang lain para penonton yang dirahmati Allah sekali lagi saya tekankan berdasarkan ayat 21 surah al azab yang terbaik ialah apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan untuk membangunkan orang sahur bagi dia telah menunjukkan ataupun telah mencontohkan dua perkara ya. Pertama azan pertama. Azan pertama ni dalam hadis lain ada juga fungsi lain untuk memaklumkan kepada orang yang mungkin sedang kiam mulai bahawa waktu subuh sudah hampir untuk mereka menutupinya dengan solat witir membangunkan orang yang sedang tidur dan juga dalam kes seperti ini untuk membangunkan orang untuk sahur. Dah terbaik dah ni. Kemudian baginda juga sallallahu alaihi wasallam dalam banyak-banyak hadisnya menerangkan keutamaan waktu sahur dan keutamaan mengakhirkan sahur itu. Jadi Um, katakanlah di tempat seseorang itu tak ada azan yang pertama Maka cukuplah dia apabila dia membaca hadis-hadis tersebut Apabila ustaz-ustazah di tempatnya menyampaikan hadis-hadis Tentang keutamaan sahur untuk mereka bangun sahur Hadis-hadis itu sendiri sepatutnya menjadi motivasi Menjadi daya penggerak untuk mereka bangun dan bersahur Kalau ada yang tak sampai hadis itu Maka kita aktifkan lagi proaktif lagi untuk menyampaikan hadis-hadis tentang keutamaan sahur dan keutamaan mengakhirkan sahur ya contoh terbaik adalah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik satu perkara yang syekh terlepas pandang dalam rangka menerangkan semua tadi yang kita baca ialah larangan syariat Islam daripada mengganggu Muslim yang lain. Rujukan saya ialah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sohihnya. Hadis nombor 6484 sebagaimana tangkaplah ya. Di mana Nabi SAW bersabda, Al-Muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wal-Muhajiru man hajaro manahallahu anhu. Maksudnya seorang Muslim Seorang muslim adalah orang ah, seorang muslim adalah orang muslim yang lain selamat daripada lisannya dan tangannya sementara seorang muhajirun ialah orang yang berhijrah daripada apa yang dilarang oleh Allah. Fokus kita adalah pada rangkap pertama ciri-ciri seorang muslim ini adalah apabila muslim yang lain selamat, merasa aman daripada gangguan lisan ataupun tangannya. Ini dalam konteks yang umum termasuk yang masuk termasuk dalam konteks hadis ini ialah at yang kita sedang bincang sekarang ini. Baik, dari aspek apa pula kah uh, mengejutkan orang bangun sahur menjadi satu gangguan. Kenapa pula dikatakan ia adalah gangguan bukankah itu sesuatu yang baik? Ha Para penonton yang dirahmati Allah, kalau kita renung, kita kaji, kita fikir-fikir, ada tiga gangguan yang berlaku. Gangguan pertama ialah kepada orang yang sedang kiamulai sebelum sahur. Okey, katakanlah di tempat saya, di Shah Alam ni, subuhnya 6.10 minit. Okey, lalu seseorang itu dia nak makan sahur 5.40, 5 pagi. Dia bangun pukul 5 pagi untuk kiamulai, untuk solat, 5.45 barulah dia hendak makan sahur. Tapi katakanlah di tempat ini ada pula aktiviti atas hir ini yang pukul gendang, pukul kompang, menyanyi sebagaimana video yang kita tonton tadi, maka ia mengganggu orang yang sedang solat. Okey, mengganggu orang yang sedang solat. Pertama, yang kedua, ia mengganggu orang yang tidak sahur. Para penonton yang dirahmati Allah, bukannya semua orang bangun sahur. Di sini saya bukan nak menganjurkan ataupun Uh, uh, menyokong orang yang sengaja tak puasa masuk saya orang yang memang diberi rukhsah oleh syariah Islam untuk tidak puasa seperti orang yang sakit wanita yang haid dan juga bayi kecil mereka ini memang tidak dapat berpuasa maka mereka tidak bangun sahur tapi tidur mereka terganggu Banding, bayangkan uh, jika ada baby kecil yang tidur mak bapak dia bangun nak sahur ataupun nak mulai dah sahur sekarang baby kecil tu pula terbangun kerana bunyi uh, bising gendang kompang nyanyian semua tu dan menangis-nangis sehingga mengganggu pula ibu bapa yang ingin sahur ya Baik. Dan yang ketiga khas di Malaysia ialah ia mengganggu orang bukan Islam. Ia mengganggu orang bukan Islam di mana pukulan gendang nyanyian tersebut mengganggu mereka. Ya Kita tidak sepatutnya melakukan sedemikian. Baik. Uh, ulasan keempat. Syekh menyebut bahawa at ini memiliki manfaatnya. Okey, saya berkata ya, tetapi di sana ada mudaratnya. Yang ini mengganggu orang yang belum sahur orang yang tidak sahur orang yang belum sahur maknanya dia sedang kiamulai ketika itu dan juga orang uh, bukan Islam ya maka kaedah syariah Islam ialah apabila bertembung antara manfaat dan mudarat maka hendaklah diutamakan mengelakkan dan menjauhkan mudarat tersebut ada sesuatu yang bermanfaat tetapi bila buat benda tu berlaku juga mudarat macam konflik pula maka apabila bertembung antara manfaat dan mudarat antara maslahat dan mudarat maka yang didahulukan yang diutamakan untuk dielakkan ialah untuk menjauhkan mudarat tersebut maka menjauhkan mudarat yakni dengan tidak melakukan atashir adalah lebih utama dan patut didahulukan Ulasan kelima, Syekh menyebut bahawa ia bukanlah bida'ah. Ha, yang ini saya setuju kerana cara mengejutkan orang untuk makan sahur bukanlah satu ibadah. Ya? Ia bukanlah satu ibadah. Baik, demikian lima ulasan dari yang saya. Ringkasnya, meskipun Syekh Atiyah Saqar rahimahullah adalah tokoh yang kita hormati, pandangan beliau dalam isu atas syir ini atas hir ini adalah tidak tepat kerana beliau tidak menyentuh aspek gangguan. Beliau tidak men menyentuh aspek sebaik-baik contoh adalah apa yang ada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semata-mata dalam kitab-kitab sirah, kitab-kitab sejarah adanya Aa, perbuatan ataupun, ataupun aktiviti atas hir seperti mana yang beliau nukilkan semua itu tidak boleh menenggelamkan Sunnah Rasulullah SAW yang terbaik iaitu apa? Azam pertama dan menganjurkan orang untuk bangun sahur. Hadis-hadis tersebutlah patutnya yang disampaikan untuk menjadi sumber motivasi orang bangun sahur. Bukannya pukulan gendang, bukannya pukulan kompang, bukannya nyanyian, bukannya pasang lampu. Pasang lampu tu saya tak faham sebenarnya. Uh, Tio whistle dan sebagainya dan sebagainya ya. Jadi penjelasan beliau saya anggap adalah tidak tepat kecuali dalam hal bahawa ia bukanlah bidah. Mungkin Syekh fokus kepada soalan apakah ia bida'ah ataupun tidak sehingga syekh terlepas pandang dalam isu yang terbaik ialah mengikuti sunnah Rasulullah dan juga terdapatnya larangan dalam syariat Islam daripada mengganggu sesama Muslim dan juga terhadap mereka yang belum Islam. Oleh itu, para penonton yang dirahmati Allah, ayuh kita tinggalkan atas hir dan mencukupkan diri dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah itu azam pertama dan juga menganjurkan orang untuk bangun sahur pada akhir waktu. Azan adalah sesuatu yang disyariatkan. Maka ia tidak boleh dianggap sebagai satu bentuk gangguan kepada orang yang tidak sahur. Sebab ia memang sesuatu yang disyariatkan. Baiklah, demikian ulasan dan riak saya. Saya akhiri, saya tutupi dengan Subhanakallahumma wabihamdika Asyadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa tubuh ilaika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh